Hinterlening kasar. Dia fani berakar ni mukhandir panjang. Jad bakilo sejarah wabak. Radio nasional P watak bajoka. Padu dalah atau padu ham padu atau mana rakap dan di mana rakap dan di sana. Kami kaya tanah dia tanah cukup. Nadi si si jebat nadi si. Dia mesti hotel. Esok ini dia bawa kita nadi si. Oh hotel. Saya bagi jaran dan alik ilisa kamu kamu sih. Awak bani syarat itu hari ini sah jauh kita pelanara. Orang ni kan ini tu berlalu. Orang pas malu. Saya bagi jaran baru ni kan tiga day tu kopai bi. Dua Saya bagi jaran. Lel, wanda kita ni sih mungkin. Tapi dia harus tu berarti. Tak kau nak jadi berarti saya berunding. Marhaba, tak kalau nak lagi sih. Boleh kali. Boleh kali. Bukan. Kasti kasti, hot me. Sang mana encah dah mah. Aku saya tu, wani yang dia yang beli, dia video hot me. Nara di sebagi ya. Davi. Sandal sana tu fina makap dari nama arah kasih kamu juru kunci aja tadi minta. Kami sila kan ya mau nih sebutin simpel. Awak hot dia musik. Nadi sih sih cepat nadi sih. Dia musik hot. Esok ini dia bawa mungkin nadi sih. Awak hot dia. Bos kerja hari bangun nih sana bayi tay. Bawa bos. Bos kerja hari bangun. Esok tin si biar, esok tin si biar. Awak betul betul biar, betul di sini. Awak betul di sini. Di sini orang kata apa? Hai, tu bawa kami nak, nak kami. Nulul tak? Nulul tak? Eh, nulul. Esok ni baik tak? Esok ni baik tak? Mana ragam tak? Mana ragam tak? Tu bawa berasa ragam berbar. Tu bawa kami nak, nak kami beroy dan ragam berbar. Ati cepi nama kap dah kisah siapa yang kadim tu? Saat tidak lama, tidak lama tu kau ikhram berdis. Aku masih ugun. Fadu dalah atau fadu ham, fadu atau mana ragam tak? Di mana ragam tak? Di sana. Di mana ragam? Nani ni kasih ham ni. Kau tu kata ini. Di mana ragam demai nih mat dua. Saat ini, dia mekan sih dua boleh, dia mekan tiga setiap sih boleh, dia mekan iri aja sih tiar gitu. Kau ya ti, dalam mau ti di, ha diamond ini ati udah di usai di, ati nama ramal. Aman tu rak kastim sedele, lagi di fahamah. Ada lah jenjan ati, laka fakar ram laka berusai. Ia berkam yang berbila kias nahan ni lokis kait nama resi ini, mama nama ni bukan. Bodoh banyak. Saya bagaiya, arah sila kali yang itu buat itu sih apa sih dinya ada tuh. Saya bagaiya, akan itu sih kami. Ama raha gule di dunia ini sah kafir itu. Gara-gara ini kerana tuh sih. Tenen dulu yang kaya rada malah kafir malah jalan angkabani. Isam malah raga bandur. Yoni angkara nak kabani. Afro nak kutang kan yoni sarang tuh pun nilai lala. Yoni kari mak yoni ke bah yaitu fin nilai lala. Nih mesti asman naik gatan. Hai Habib Juki ada apa tu me? Malik. Ati om makai nang fere nagot. Haiwan itu tidak untuk sihir untuk injira memelal. Awan ciri nombat kaya ras bila dia malu. Isa awan kaya ras tarian mana malu kau malu turu yon jelek angka benci. Jelek hai kuno kerak jelek jelek kerap benci. Nisku dah jelek di wang dan aku di dendi sini. Amma sihing gula berapa? Bar kita bini dan sambus ayo fitis. Chipsi ayo fitis. Anjol dia dah kasam sambus ayo chipsi naik tu anjol dia anjol dia kasam sambus ayo fitis. Jol mahalat ispar nampak kaya kiti. Chipsi bintate sambus ayo bintate. Guru aku tidak ganteng kan ya seni itu. Nimbi. Kak Ici guru sen. Ia sebenar dah ini green. Apa ni sen? Cepat kan? Fajin beru tu kuasa pat kan? Kamu tak? Aku masih di sini di sekamu. Aku beru kerja sini. Aku yang wine nak pada yom nak buat apa? Wine nak pada kerja akan awak nak kerja kerja jadi sih muka badar kiri. Hari ini kita ada lah. Nah, ini muka tu ane nimbi kau bete. Sibu arah. Allah jadi jujur tak? Arah sih gua darah. Arah berenda bersih. Oh, arah singgah macam ni. Hinter learning kasar. Dia fani berakar ni mukhan terpanjang. Buat tak kita kas. Tapi ni wal gurfa jadi. Tapi yang kami semua kah wal jadi cisa. Ia berakas itu adik. Ia kanis berjalan jatuh ni. Berakah resir najis lagi itu harus bela demi. Sana ini orang ini kanis sih mati. Ia kanis ini bela demi. Kanis semua bela demi. Ayah. Ayah nuas arah. Cimsi samusas. Wan untuk ni atar. Ayah. Ayah. Kawan pun dia nak. Eh. Wan murma. Wan pula. Ubni mila leyo itu kaya tengka.
خايتين وانا دي خايتين ناخذ سي فيل غير سي بكا هنياس سي فيل بكا هنياس ዛሬ ገበያ ወለም ግሳ ሄሎ ሰላም ነሽ ሃ ለምን ደወልሽ ከሰሩ ዛሬ አስቀመጥኩት ጉሱቆ ፍለፊት ተቋጥሮ የለን ያንቺ አንቺ ማክሪና ሐፋጭ አረከ ይጃላህን ፍሪ አላ ሽጪው ሂሳቡ በኋላ እንስማማለን እንነጋገራለን ባይ ስራ ላይ ለተኝ እኮ ነው ምልሽ አላንዶ ስራሽን እስጥሽ ወላሂ እንዳቃጠልሽኝ እንዳቃጠልሽኝ ያቃጠልሻለሁ አረ በለው ሙሬ ባል ሙሬ ባል አልহামዱሊላህ አ ያ ፈታ ያ ረዛ ያ ረቢ አላህ ስማሃኑ ረቀብኩን እ ያ ይጀበና ይጀተና ነው በኔ ያ በርጫ ያ ይጀበና ንሞጂ ጂረም ተጉያ ጉያ ጫት በኪሎ ሲጃራ በባካ ሬዲዮ ነቴፒ ወታት በጆካ አዲየኮ ኒከማና ጂማስናብቲ ለባላማ ኪፍድሮኻዬ ሲኒላላ አከስማሌ ወይ ምርካና ሐረረነ ጂራና ብት ሲጃራ አነ ሲጃላ ደ አከምየት ሰዛራ አፋዲ ሰላም አለይኩም ሰላም ወራህመቱላ ነጋ ፈያዳ ፈያዳ ነጋ ወይ ታይ ነገር ታይ ማልጃ እንደለቴ ሄ ወጫ ዱፈዘት ኸሚኒ ተራጋሽ ኸ ጉርባ ኸራሪ ጅምሰሞ አኺ ነጋላ ሄሰ ወንደዮን ድርት ሲያረብስ ሲድርት ለማታ ዲስተ ሄ ኸብ እንደ ኸም ኸነተ ፈረሁን ማንደቃብ ማሃድረው ኸነ አሸኝ ኸበለሽ ሄ ንስናቺ ባካት ታታ ወይ ከሜዳ በርባደኒ ከሜዳ በርባደኒ ከቺምሲ ቺምሲ በረ ቺምሲ ሄና መጀመሪያ ንግግሬን አስተካክል ቺምሲ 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 በረ ቺምሲ ገራብለ ደዋለ አማ ከሳለ በኃይት ዲኒራ ይተኒ ናን ከኒ ነበር ኒ ሶሊ ለፈካ ዲኒራ ና ራፉዳፊ ለፈካ ሞሲፍ ከነና ለቂ ደረደር እንጀን ያው ወመጥቅሽ 30 ፍናን ጀሊቂ ሊቂ ሲታቱ አቤት እስ ተራሱ ከዲጋ አስቸገረኛል በዱቤ ሱቀይ ቆና አረብሽ ሰማሽ ሸረፈኒ ቀብዳ ዋንን ገፈነ ጉጉሬ ሸረፈ ቀባ ዲበለ ማን ቀባኒ አማንትራ ጉጉሬ ዝራሃኒ እንግሪ ጉጉረ ነሙን ጉጉረ ነይ ካ ገበሪ እኛ ዋጉዱ ዱቤ አልሰጠም ነው ማለት Dubai Dubai jira biji jiro Ethiopia da aka inda kamulla sunu rat Dubai te ura kamda a te bino kamanta yo yese badi tifara ira khani fi nyas ma bi de ni ra likisi fi nas ma jirta mi man ni bar khawra kha ko kenya dia mumme yonis abdullah asi jara te bar khenya bar ulate nyi tru jirta mi sirti na liki luku na dal to khle gun ko khot na ሁሉ ለጆለ ንጭንቅ ተበሰና ሳንከና አይ ሳንከና ማንስታተ አሱዳም ትለኪ አያና ማንዱራስ ወረባ የቲስ ሜት ልንድረስ ቲስ ንምነ ናህምተ ዱቦ ማርሪ ፈታምስ ገርስስና ንሳል ትውሪ ፈኖታ ቃሞ ወፈቹፋ ደመሌ ኩሪ ፈፍት እንጅራ ለኪ ለኪ ርፈቴ አኝ አት ገራኺ የኸይስ እንጅርቱ ከምት ርበደ
sudah mitibat. Saja itu nama walulun garin tiada melihat. Antenni wa sudah dar. Jinan abba benim radorka. Ati akatin aringka. Isambar nama rabbi tiulen tu nagama kerap betema. Namunda ayut yeu arkanis ada ayut yas. Namunda tu bisa ni tu bisa khairu mabiman. Allah bi khana imti khani je Allah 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 je se o gabe mani je se lo jodel ma suni je male wo in saje Allah bi khana imti e adami hula fari hula inde Allah batatena sho Allah Allah bazi be azu me cha ande ande wode kai ande wode gra bro inde meter ku Orang tak kuat cara kacau. Ini negar lelim terasa ni. Hey, ada macam.